Okay, assalamualaikum. Jumpa lagi. Hari ni apa khabar semua? Aku harap korang sihat-sihat lah. Boleh cakap luar. Okay, santai-santai je lah. Hari ni aku nak cerita pasal Red Vest Bundlestorm. Dia kena pakai jaket ni. Dia tak berubah, dia takut lain sikit. Oh, lain sikit lah. Nampak macam ni. Assalamualaikum. Selamat berjumpa kembali. Aku Amir Rahim daripada Red Vest Bundle Store Kuantan. Hari ni aku nak cerita sikit tentang kedai aku lah. Kecik Kelantan. Okay, kau buat tanya kecik luar, tak reti. Okay, aku nak cerita sikit pasal Red Vest Bundle Store. Mula-mula idea aku nak tubuhkan ataupun nak buka kedai Red Vest Bundle Store ni mari secara spontan. Mula-mula aku dengan Z, member aku, partner aku, dalam bulan 5 ataupun bulan 6 2019, kita orang datang idea nak jual bundle lah, jual bundle. Jadi picture bagi idea jual toko bundle. Ok, so aku pakat dengan Z bermodalkan RM2,000 sahaja. Mula-mula tu RM2,000 sahaja. Naik KL cari barang, balik kuarter, jual di kuarter dengan modal RM4,000. Jadi rolling. So timbul idea pula, kita orang pun fikir pakat nak buka satu kedai retail lah di kuarter. Pada masa tu di kuarter banyak dah kedai bandar, ada lebih kurang ada 10 ke 15 buah bandar lah. Jadi kita orang pun timbul idea untuk jual retail selepas kita jual toko. Okay, baik. Tak lama daripada bulan 5 sampai bulan 10 hari lebih kurang. So kita pun ambil keputusan, daftar SSM dan sebagainya. Namakan kedai kita orang ni sebagai Red Vest Bundle Store. Secara rasminya, kalau tak silap aku, 31 hari bulan 10 2019. Okay. So pada masa tu kita kena propose nama. Kami bincang bersama dan kami gunakan nama Red Vest Bundle Store tu sebagai nama rasmi kedai kami lah. Okay, buat apa Red Vest Bundle Store? Idea asal tu aku ambil daripada nama Vespa aku. Okay, aku pakai BX150. Aku buat warna merah Vespa tu. So idea tu memang secara spontan di-Inggeriskan jadi Red Vest. Red Vest tu bermaksud Vespa Mega. Aku adaptasikan di sebagai nama kedai. So sebab itulah dinamakan sebagai Red Vest Bundle Store. So bermulalah perjalanan kami untuk membangunkan bisnes ni. Okay, so kami pusing satu bandar kuantan cari mana kedai yang kami anggap sesuai dan munasabah strategik untuk kami buka kedai. Pusing, jumpalah kedai ni beralamat di nombor 14 ground floor, lorong Tun Ismail 125250 Kuantan Pah. Sebab menariknya kat sini dia end lot, parking luas, lepas tu berdekatan dengan banyak kedai bandar kat sini, depan kedai makan. So kami anggap faktor-faktor tu memberi sumbangan ataupun manfaat kepada kami lah bila kami buka kat sini. Okay, baik. So kami mula sewa kat sini bulan 11, sampailah sekarang masa video ni dibuat.
kami mula beroperasi pada 1 hari bulan 1 2020 secara rasmi. Okay. So di kedai kami ni, kami cuba bawa kelainan sikit pada berbanding kedai-kedai lain. Perbezaan yang paling ketaranya ialah kedai kami ni kami sediakan pakaian lelaki, pakaian perempuan. Keduanya, kami cuba bawa konsep keselesaan bila pelanggan datang membeli di kedai kami dengan memasukkan pengawal dingin ataupun aircon. Okay. Jadi bila beraircon, secara automatik konsep dia tu jadi lain sikit, ala-ala butik macam tu, koyak sikit lah. Tapi tak apalah, sebab kami nak bawa konsep keselesaan tu bila customer membeli. Banyak faktor juga, bila aircon ni ada dalam kedai, maknanya pakaian tu lebih tahan lama, tak cepat buruk dan sebagainya. Okey, baik. Item-item yang ada di kedai kami macam t-shirt, t-shirt round neck, seluar jeans lelaki, seluar cotton pant lelaki, jacket lelaki, kemeja kerja lelaki, kemeja casual lelaki, elastic pants seluar perempuan, palazzo, vintage pant perempuan, blouse dan sebagainya. Macam aksesori macam cap, tali pinggang, kasut pun ada kami sediakan di kedai kami. Okey, dari segi harga pula kami tak nak harga tu terlalu tinggi dan terlalu rendah. Sebab tu di kedai kami, kami mula harga tu dengan serendah 3 lei RM10 untuk t-shirt. Kemudian t-shirt RM10, t-shirt RM15 dan t-shirt lain-lain harga. Kalau korang tengok video yang aku buat sebelum ni, kami gunakan konsep dalam toko tu, dia konsep daripada serendah-rendah barangan sekepala barangan. Harga tu mengikut grade dalam toko tu sendiri. Sama, macam seluar pun sama, kemeja pun sama, barang perempuan pun sama. Macam barang perempuan seluar serendah RM5, ada yang RM10, ada yang RM20 dan lain-lain harga. Macam tu. So kalau korang belum jumpa lagi kedai kami, bolehlah datang ke kedai kami. Saya ulang sekali lagi, kedai kami di nombor 14 ground floor, Lorong Tun Ismail 1, 25250 Kuantan Pahang. Okey. Subscribe YouTube channel kami, Red Vest Channel. Assalamualaikum.